Kerajaan negeri hari ini menambah peruntukan sebanyak RM300,000 yang akan disalurkan kepada pelajar yang mendapat keputusan cemerlang dalam peperiksaan di negeri ini. Ketua Menteri Datuk Seri Utama Sulaiman Mal Ali berkata, peruntukan yang akan disalurkan selewat-lewatnya hujung Ogos ini sebagai tanda keprihatinan kerajaan negeri selain bagi memberi galakan kepada para pelajar untuk terus cemerlang dalam bidang pendidikan. Ia selaras dengan hasrat kerajaan negeri menerusi Pelan Strategik Melaka Kumaju Jaya PSMJ 2035 menjadi negeri hub pendidikan setanding serantau. So, saya sudah maklumkan tu hari, bajet dalam bajet itu kita berikan RM700,000. Tapi melihat kepada ada peningkatan mereka yang mendapat straight A's ini, maka saya membuat keputusan hari ini dengan melihat kepada keupayaan tabung yang kita ada, why not kita cukupkan angka kepada RM1,000,000, jadi kita tambah lagi RM300,000. Seperti yang mana saya maklumkan tadi, pembangunan pendidikan ini adalah agenda utama di negeri Melaka. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas penyampaian sijil dan sumbangan tunai kepada 27 pelajar cemerlang sijil tinggi agama Malaysia STAM dan 263 orang pelajar cemerlang sijil peperiksaan Malaysia SPM di Majlis Apresiasi Pelajar Cemerlang Kerajaan Negeri Melaka di Universiti Teknologi MARA UiTM Lendu. Hadir sama Esko Pendidikan dan Teknologi Negeri Dato' Rais Yassin, Pengurus Besar Tabung Amanah Pendidikan Negeri Melaka TAPIM Datuk Mustafa Musa, Timbalan Pengarah Jabatan Pendidikan Negeri JPM Melaka Rosni Lehman serta kenama lain.